Hari ni kita nak buat hazelnut chocolate smart cake sedap gila, makan time panas-panas. So jom kita start. Okay, first kali kita guna tepung gandum 3 sudu, and then 2 sudu kecil gula, dan separuh sudu baking powder sudu kecil, hazelnut chocolate 1 sachet, dan juga garam sikit stirs. Lepas tu gaus dia, and then susu ni dalam 5 sudu fresh mix years, and then melted butter, kacau-kacau sampai dia sebatis. Lepas tu masukkan chocolate cubes 3 stirs, okay, supaya dia cair nanti, and then essence vanilla jatuh pula. And then kacau sampai dia cantik macam ni, gitu. Dan masuk dalam microwave dalam lebih kurang 90 saat, agak-agak sampai macam dia nampak cantik berkilat macam ni. Okay, tabur pula almonds dan drizzle sikit chocolate syrup. Memang sedap gila, korang kena try recipe ni.